Dia gunakan Aegis. Satu hack daripada OD. Dua hit saja. So Rumental tu wiper. Oh my god, nice force stuff eh. Rumental OD RT kat situ. OD. Oh my god, Stone Gaze diaktifkan kat situ. Mungkin disorter jadi batu kat situ. And then kill spree from Medusa. OD berkena akan mati dengan Medusa kat situ. Medusa free hit. Medusa free hit. Tak ada siapa kacau kat situ. TA mungkin akan anda agak pedih. Dan juga buyback daripada OD dengan TA kat situ. So buy pun buyback. Sebab tu OD buyback. Dia dapat kill pass. Sebab tu Medusa still dive like a boss. And then mungkin kematian tu OD dekat sini. Ah, tak payah rasa imprisonment sangat eh, sebab akan mati confirm. So mampus. Buyback, dieback daripada OD. Oh my god, lasso daripada Bad Rider tapi VS swap kat situ. Medusa sangat tinggi. Medusa tak ada siapa boleh kill dia eh. TA pun mungkin akan mati tu. Oh my god. GG call daripada Radiant. Menyampai dengan Stone Spirit ni. Asyik cari aku katanya. Dah masuk dia kat situ. Dan dia SF di situ yang baru saja mengambil MKB. Dan kita tengok mega kill streak. Dan kita tengok Sharp lah yang datang. Dan Tide Hunter datang tapi tak ada MKB. Chrono up. Stone Spirit yang baru saja respawn datang. Membunuh Sharp, menarik Sharp. Dan membuka Shiva Gash. Dan kita tengok TG Kira. Oh, Haska mati. Haska buyback. Tapi kita tengok di situ 5 player limit oleh tim TG. Mula menuju cuba untuk mengattack Top Barrett. Dan satu hand daripada Lion dan juga Ulti dan stun. Dan Storm Spirit yang datang zip ke atas kepala Ruby. Dan nampaknya TG sekali lagi berjaya memenangi game yang kedua ini. Saja.
GG the con. Senki come back, it's real. GG WP. Pertarungan agak terbaik. Senki come back daripada 2-0. Nike 3-2. Tanya pada Senki.